hormati undang-undang. Kalau tak boleh terima hakikat yang Duli Yang Maha Mulia Sultan Selamat Ulul Amri yang beragama Islam, sila keluar pada bumi Islam. Kena sedar sikit, yang dekat bangunan ini adalah bangunan di tanah negeri Selangor. Kalau tidak boleh menghormati Sultan Selangor, kami anggap anda semua adalah pengkhianat kepada bangsa, pengkhianat kepada perjuangan, pengkhianat kepada agama. Astaghfirullah, tengok. Inilah dia ciri-ciri manusia yang bertudung. Takat gambar mereka. Hari ini kami berkumpul gabungan-gabungan NGO Melayu. Berkumpulnya kami di sini adalah atas dasar keprihatinan dan